Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nur Atira binti Khairuddin yang bernombor matrik di 2021109905. Pada hari ini, saya ingin membincangkan tentang isu yang berkaitan dengan banjir kilat. Dewasa ini, kita dapat lihat bahawa pembangunan yang semakin pesat telah mendominasi negara kita. Namun, tanpa kita sedari, di sebalik kemajuan dan kecanggihan di negara kita telah mengundang bencana terutama kepada kelestarian alam sekitar. Antara salah satu bencana yang telah melanda di negara kita ialah banjir kilat. Secara umumnya, banjir kilat boleh didefinisikan sebagai satu fenomena alam yang terjadi akibat kerakusan perbuatan manusia yang tidak bertanggungjawab. Banjir kilat juga merupakan satu fenomena banjir yang berlaku dalam tempoh yang singkat atau boleh berlaku dalam masa beberapa jam akibat curahan hujan yang lebat dalam jangka masa yang singkat, terutama di kawasan bandar. Banjir kilat kebiasaannya berlaku di beberapa buah negeri seperti Selangor, Kuala Lumpur, Pahang, Perak, Negeri Sembilan, Melaka dan sebagainya. Banjir kilat boleh memberikan beberapa kesan yang tidak baik terhadap semua hidupan sehingga boleh menyebabkan berlakunya kematian. Antara kesannya ialah kemusnahan tumbuh-tumbuhan, kemusnahan dan kerugian harta benda, penyakit berjangkit dan kematian. Kejadian banjir kilat yang telah melanda di Shah Alam Selangor pada hujung tahun yang lalu merupakan antara banjir kilat yang terburuk pernah berlaku. Menurut seorang penduduk, Muhammad Isa Yub, 59, berkata banjir kilat itu merupakan insiden terburuk sejak dia tinggal di kawasan itu pada 20 tahun lalu. Kejadian banjir itu telah menyebabkan penduduk berasa cemas dan terkejut apabila kawasan mereka dilanda banjir. Oleh itu, mari kita lihat apakah punca-punca yang menyebabkan fenomena banjir kilat ini berlaku. Aktiviti pembangunan yang pesat merupakan salah satu punca berlakunya banjir kilat. Pembinaan bangunan-bangunan yang moden telah menyebabkan permukaan bumi berturap dan kawasan tumbuh-tumbuhan terpaksa ditebang untuk tapak pembinaan. Hal ini akan menyebabkan air hujan yang turun tidak dapat diserap ke dalam tanah kerana permukaan tanah yang berturap seperti tar dan simen akan menyebabkan berlakunya banjir kilat di sesuatu kawasan. Selain itu, punca daripada sistem pemparitan yang tidak sistematik. Masalah banjir kilat yang sering melanda di kawasan bandar adalah disebabkan kekurangan sistem pemparitan yang sempurna kerana ia dibina terlalu kecil dan cetek sehingga menyebabkan air hujan melimpah keluar daripada parit dan akan menyebabkan berlakunya banjir kilat. Punca seterusnya ialah masalah berpunca daripada sikap manusia sendiri. Hal ini dikatakan demikian kerana ada segelintir manusia yang tidak bertanggungjawab membuang sampah ke dalam parit sehingga menyebabkan sistem pemparitan tersumbat. Apabila hujan lebat yang berterusan melanda di kawasan itu, ia akan menyebabkan berlakunya banjir kilat kerana air tidak dapat mengalir dengan sempurna sehingga menyebabkan limpahan air berlaku. Jelas di sini bahawa kesan daripada kejadian banjir kilat sememangnya membawa kemusnahan dan kerugian yang besar, terutama kepada kelestarian alam sekitar. Oleh itu, pelbagai langkah dan kerjasama daripada semua pihak perlu dilakukan bagi menjamin kualiti hidup seterusnya menjadi pemangkin ke arah kelestarian alam sekitar. Ibarat kata pepatah, berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Sekian itu sahaja daripada saya. Terima kasih.